Betul ke harga rumah akan turun? Begitu adalah kenyataan yang telah dibuat oleh Persatuan Perumahan dan Pembina Rumah ataupun REHDA Pulau Pinang pada pertengahan minggu lepas. Pertengahan minggu lepas kita dapat menyaksikan satu kenyataan di mana harga rumah di Pulau Pinang mungkin turun sebanyak 6 hingga 10%. Tetapi saya tidak faham mengapa harga rumah turun hanya di Pulau Pinang. Bagaimana pula dengan serata Malaysia? Adakah di Pulau Pinang kos pembinaan rumah agak lain dengan kos pembinaan rumah di serata Malaysia? Dan bagaimana pula dengan situasi di mana satu overheating telah berlaku di dalam pasaran perumahan, di mana rumah teres yang berdekatan dengan bandar besar boleh berharga sehingga ratusan ribu, boleh mencecah sehingga 7 angka. Jadi saya harus ambil kenyataan seperti ini dengan orang kata with a pinch of salt, kerana saya tak boleh percaya bulat-bulat. Seharusnya kita harus bagi penelitian di mana harga rumah di Malaysia memang agak tinggi. Seperti mana telah dikeluarkan satu infografik oleh The Age baru-baru ini, orang yang berpendapatan rendah ataupun B40 tidak mampu membeli rumah kos rendah kerana bahagian pertengahan iaitu M40 membeli rumah kos rendah, dan M40 tidak boleh membeli rumah di dalam income mereka kerana high net worth ataupun top 20 telah pun membeli rumah pada dari segi middle income. Jadi bayangkan, jutawan membeli rumah teres yang berdekatan dengan bandar yang mungkinnya berharga separuh juta ringgit, tetapi disebabkan mereka membeli dan mereka menggunakan aset ini sebagai satu pelaburan yang boleh mereka jual kembali dan ingin mendapatkan satu income ataupun profit sebanyak 20 hingga 50%, maka rumah yang harga separuh juta mungkin dijual kembali dalam secondary market sehingga 1 juta ringgit. Jadi orang yang middle income macam saya ni mana boleh mampu nak beli rumah 1 juta ringgit. Tetapi harus diingatkan bahawa rumah di Pulau Pinang bukannya murah. Jika satu rumah yang di ataupun pangsapuri di Pulau Pinang berharga 1 juta ringgit, penurunan sebanyak 10% merupakan penurunan sebanyak 100 ribu ringgit, dan harga rumah yang awalnya berharga 1 juta ringgit kini berharga 900 ribu ringgit. Mampukah golongan pertengahan M40 membeli rumah pangsa di Pulau Pinang pada harga RM900,000? Kena ingat, gaji perumahan di gaji untuk middle income ataupun boleh dikenali sebagai M40 di antara RM3,000 hingga RM9,000. Jadi kalau kita boleh bayangkan satu rumah berharga RM900,000 dan gaji seseorang itu di antara RM3,000 hingga RM9,000, bolehkah dia bayar monthly repayment ataupun bayaran bulanan kepada bank jika rumah itu berharga RM900? Jadi apa yang kita boleh simpulkan di sini adalah harga rumah di Malaysia tetap tinggi walaupun kenyataan yang dikeluarkan oleh REHDA di mana harga rumah boleh jatuh hingga 6 hingga 10%. Mungkin walaupun kita boleh percayai atau tidak percayai, itu tidak cukup dan tidak memadai untuk mengatasi rising housing bubble di Malaysia. Dan sama ada GST ataupun SST tax regime digunapakai untuk pembelian rumah dan penjualan rumah, harga rumah tetap tinggi. Bagaimana kita boleh mengurangkan harga kos rumah? Adakah kita tunggu di mana kos bubble, housing bubble ini pecah dahulu baru kita beli? Itu semua saya serahkan kepada penganalisis industri. Saya sebagai orang biasa ingin menyatakan bahawa harga rumah amat mahal. Jika anda mempunyai cadangan untuk untuk diutarakan, saya boleh utarakan cadangan-cadangan tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini pada minggu-minggu yang akan datang. Ikuti saya di laman Twitter saya @ibrahimsaninet, dan kita boleh mengadakan satu perbincangan dua hala di sana. Sekian saja untuk episod kali ini. Terima kasih.